Salam sejahtera. Today, teacher will teach a topic about percentage of objects. Example number one. As we can see, this is a hat, topi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. There are 10 hats. Then, there are 3 red hats. 1, 2, 3. What is the percentage of the red hats? Apakah peratus untuk topi yang berwarna merah? Okay. We will solve this question using 2 methods. 2 cara untuk selesaikan soalan ini. Method 1. Cara pertama, first we write the fraction for red hat. Kita tulis pecahan untuk topi yang berwarna merah. Okay, ada 3 topi yang berwarna merah daripada 10 topi. Boleh? Okay. Nomor bahagian bawah ini kita kena tukar jadi 100. Okay, jadi kita bahagi nombor bahagian bawah dengan 100. Okay. 10 darab 1, 10. Tolak bagi sifar. 10 darab sifar, sifar. Tolak bagi sifar. Okay, maksudnya nombor bahagian bawah kita kena darab dengan 10 supaya jadi 100. Nombor bahagian bawah darab 10, nombor bahagian atas pun kena darab 10. Okey. Kita selesaikan, kita akan dapat 30 hundredths. 30 per 100. Okey. Berdasarkan pecahan per 100 ini, kita tukar kepada peratus. Kita akan dapat 30%, 30%. Maksudnya, peratus untuk topi yang berwarna merah ialah 30%, 30%. Boleh murid-murid? Okey. Method 2, cara kedua. Sama juga, kita tulis pecahan untuk topi yang berwarna merah. 3/10. Kemudian kita darab dengan 100. Boleh? Okey. Cikgu akan guna kaedah potong. Di sini ada sifar, sini pun ada sifar. Jadi kita boleh potong sifar tersebut. Potong, potong. Okey. Sekarang nombor bahagian bawah ini sudah jadi 1. Maksudnya kita boleh darab nombor atas dengan nombor yang tinggal ini. 3 darab 10. Kita akan dapat 30%. Boleh faham murid-murid? Okay. Example number 2. Number of books read in a month. Jumlah buku yang dibaca dalam masa sebulan. Viknesh, 14. Okey, ini ialah jumlah buku yang dibaca oleh Viknesh dalam masa sebulan. Darren, 11. Aimee, 12. Sharon, 13. Okey, total 50. Okey, ini ialah jumlah keseluruhan buku yang dibaca oleh keempat-empat orang ini. Boleh? Okey, soalan, state the percentage of the books read by Aimee. Nyatakan peratus untuk buku yang dibaca oleh Aimee. Okey, teacher will solve this question using method 2, cara kedua, iaitu cara potong. First, we write the fraction of the book read by Aimee.
Okay, pecahan untuk buku yang dibaca oleh Aimi. Aimi dia baca 12 buah buku. Okay. Jumlah buku untuk keempat-empat orang ini ialah 50. So, over 50. Boleh? Okay, macam mana mau cari percentage? Peratus kita darab dengan 100. Okay. Di sini ada sifar, sini pun ada sifar. Kita boleh potong. Okey. Nombor bahagian bawah belum lagi jadi satu. Maksudnya kita kena potong lagi. Ini dengan ini. Okey. Ini ialah sifir 5. Okey. Kalau murid-murid tidak pandai guna kaedah potong, murid-murid boleh bahagi. Okey. 10 bahagi dengan 5. 10 bahagi 5. 5 darab 2. 10. Okey. Tolak bagi sifar. Okey. 5 ini maksudnya dalam sifir 5 ada jawapan 5. Iaitu 5 darab 1. Sama dengan 5. Jadi kita potong nih. Macam gini. Boleh faham murid-murid? Okey. Yang ini. Yang ini. Kita potong 10 tulis 2. Maksudnya sifir 5. 5 darab 2 sama dengan 10. Boleh faham murid-murid? Okey. Sekarang nombor bahagian bawah sudah jadi 1. Maksudnya. Nombor atas ni kita boleh darab dengan nombor yang tinggal ini. 12 darab 2. Okay. Sama dengan 24%. Okay. So, the percentage of the books read by Aini is 24%. Example number 3. What is the percentage of advance out of 40 vehicles? Berapa peratus untuk 8 buah van daripada 40 buah kenderaan? Okay. Teacher will solve this question using method 2. Cara kedua, iaitu cara potong. First, we write the fraction of the van. Kita tulis dulu pecahan untuk van. Ada 8 buah van daripada 40 buah kenderaan keseluruhannya. Boleh? Okay, macam mana mau cari peratus? Kita darab dengan 100%. Okey. Sini ada sifar, sini pun ada sifar. Jadi kita boleh potong. Boleh murid-murid? Okey. Sekiranya murid-murid tidak mau potong bahagian bawah ini dengan ini, murid-murid juga boleh potong bahagian bawah ini dengan atas sini. Ha. Boleh? Okey. Kalau murid-murid tidak pandai guna kaedah potong, murid-murid boleh bahagi. Okey, contoh dia macam begini. 8 bahagi 4. Okey. 8 bahagi 4. 4 darab 2, 8. Boleh? Okey, kita tolak bagi sifar. Okey. Ini maksudnya sifir 4. Okey. Sifir 4. 4 darab 1 sama dengan 4. Okey, kita akan dapat jawapan 4. Jadi 4 ni kita potong macam begini. Okey. Atas ini yang ini. Okey. Kita potong tulis 2. Okey. Ini maksud dia sifir 4 juga 4 darab 2 sama dengan 8. Nah, sebab itu kita potong 8. Boleh faham murid-murid? Okey, sekarang nombor bahagian bawah sudah jadi 1. Maksudnya kita boleh darab nombor yang atas ni dengan nombor yang tinggal ini.
2 darab 10 sama dengan 20%. So, the percentage of the vans is 20%. That's all for today. So, see you in the next lesson. Thank you. Bye.